Yes, done. Glad to the triple double. Cover going out. Ada baby. Oh, ada orang eh. Aku blind, aku blind. Oh, belakang tu ke? Sama tu lah member kat side tu. Ada dia, dia ikut city. Dia ikut city sama. Sama dia ikut city. Sama. Weh, tolonglah aku. Aku takut. Kita member tu. Ya, lari pergi video Japan. Shadows traveling. Eh, belakang kau seorang. Hati-hati. Okay, seorang ke city. Seorang stay. Spike planted. Eh, pergilah tu. Ada orang. Dah ada orang. Santai lah. Ada orang, dua. Charges. Shadows traveling. Stay ke sini sama. Okay, gila. Belakang. One enemy remaining. Lawan aku. Oh, okay. Tak bunuh kan? Sama hari ni atau apa? Wait. Pahalu. Flash. Atau kau TV ke tu dah? Eh, lepaklah tak api. Astaghfirullah. Lepak. Pergi ke mana? Nice. Tengok aku bait. Senyap gila ni. Aku tahu lah benda aku buat. If you say one of my creatures is figure out what they do, actually. Info aku kata lebih bagus, no? Apa 2v4 eh? Sheesh.